Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita akan teruskan pembelajaran kita iaitu bab 4 Pembinaan Negara dan Bangsa Malaysia iaitu 4.1.1 Faktor Pembentukan Malayan Union. Okey, apakah itu Malayan Union? Malayan Union ialah satu bentuk pentadbiran yang diperkenalkan oleh British, iaitu satu nama negara baru yang diberikan kepada negara kita pada masa tersebut, iaitu Malayan Union. Malayan Union merupakan usaha British untuk menghapuskan negara dan bangsa yang dibina sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Jadi British dia nak hapuskan konsep negara bangsa yang telah dibina sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Sebelum ini, British menjalankan dasar menerima negeri Melayu, Raja Melayu dan orang Melayu adalah pemilik tanah Melayu. Memang British dah terima dah, kata tanah Melayu ni milik Raja Melayu dan orang Melayu. Dan yang kedua, British telah menerima adat istiadat Melayu, agama Islam dan bahasa Melayu ialah budaya tanah Melayu. Ini sebelum Malayan Union. Okey. Okey, ini tunjuk perasaan. Orang Melayu kebanyakannya menentang Malayan Union. Dan Dato' On telah mendapat sokongan yang kuat untuk menentang Malayan Union. Sebab-sebab British memperkenalkan Malayan Union. Yang pertama, persediaan membentuk kerajaan sendiri. Konon-kononnya bentuk Malayan Union ni sebab nak menyediakan rakyat atau penduduk tanah Melayu ni nak bentuk kerajaan sendiri. Kononnya nak bagi kemerdekaan lah. Yang kedua, British inginkan pentadbiran yang licin. Sistem pentadbiran licin dan dapat menjimatkan kos pentadbiran. Dapat menjimatkan pembelanjaan mereka dalam bidang pentadbiran. Kalau dulu, sebelum British nak cadangkan Melayu Union ni, tanah Melayu terbahagi kepada 3 unit pentadbiran berbeza, iaitu negeri-negeri Selat, negeri-negeri Melayu Bersekutu dan negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu. Negeri-negeri Selat ada 3 buah negeri, iaitu Pulau Pinang, Melaka dan Singapura. Manakala negeri-negeri Melayu Bersekutu ialah Perak, Selangor, Pahang dan Negeri Sembilan. Negeri-negeri Melayu Tidak Bersekutu ialah Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Dan kepelbagaian sistem ni, negeri Selat, negeri Melayu Bersekutu, negeri Melayu Tidak Bersekutu, telah menelan kos yang besar, belanja yang besar dan menyebabkan pembangunan ekonomi setiap negeri tidak seimbang. Maksudnya ada negeri yang kaya, ada negeri yang miskin. Jadi, apabila British nak perkenalkan Melayu Union, dia dapat satukan 3 buah negeri, bentuk negeri ni dalam satu sistem pentadbiran dan ini dapat menjimatkan kos. Satu lagi sebab British nak bentuk Melayu Union ialah hendak membentuk bangsa Malayan Union. Nama kerakyatan tu Malayan Union, bangsanya bangsa Malayan Union. Supaya golongan pendatang pada masa tersebut, iaitu orang Cina dan India, dapat melupakan negara asal mereka sebab mereka dah jadi bangsa Malayan Union dah. Dan mereka akan tumpukan taat setia kepada Malayan Union. Dan apabila mereka setia kepada Malayan Union, British dapat memastikan sumber tenaga dan pelaburan untuk memajukan ekonomi tanah Melayu tidak terbantut. Maksudnya, jikalau mereka datang ke sini dan setia kepada negara Melayu Union, British dapat pastikan tenaga pekerja dan pelabur-pelabur akan kekal tinggal di tanah Melayu dan dapat majukan ekonomi tanah Melayu. Seterusnya, British ingin mengawal kuasa politik orang Melayu. Ini kita akan lihat nanti dalam tajuk ciri-ciri ciri-ciri Malayan Union, sistem pentadbiran ya, di mana kuasa raja-raja Melayu telah dikurangkan. Dan British dapat menjamin penguasaan yang berterusan terhadap sumber ekonomi tanah Melayu. Maksudnya, British dapat
menjamin penguasaan mereka terhadap kekayaan negara kita seperti biji timah, getah. Jadi apabila dia memperkenalkan Melayu Union, dia dapat menguasai terus sumber ekonomi atau kekayaan di tanah Melayu. Okey, jadi dan satu lagi, British dapat mengawal kuasa politik orang Melayu. Seperti yang cikgu sebut tadi, kuasa raja-raja Melayu telah dikurangkan. Begitu juga kuasa orang-orang Melayu. Okey, ini dia kata kunci dah cikgu cadangkan untuk pelajar ingat sebab-sebab pengenalan Melayu Union ni ada berapa? Bentuk licin, bentuk licin, jimat bangsa, sumber kawal. Okey, pelajar boleh ingat dengan cara ni. Bentuk licin, jimat bangsa, sumber kawal. Nah, bentuk nak bentuk apa? Nak bentuk sistem pentadbiran yang sendiri. Licin melicinkan pentadbiran. Jimat, jimat kos. Nah, bangsa nak bentuk bangsa Melayu Union. Sumber memastikan penguasaan berterusan terhadap sumber ekonomi. Kawal, kawal kuasa politik orang Melayu. Okey, jadi kita terus pergi pada latihan, iaitu latihan objektif. Apakah hasrat British membentuk sebuah bangsa Melayu Union? Maksud soalan ni sebab apa British nak bentuk bangsa Melayu Union? Jadi pelajar boleh cari jawapan. Soalan kedua, apakah muslihat British memperkenalkan Melayu Union di tanah Melayu? Muslihat ni maksudnya tujuan sebenar British memperkenalkan Melayu Union. Dan yang ketiga, ketiga-tiga unit politik di tanah Melayu dalam pentadbiran Melayu Union disatukan dalam negeri Selat, iaitu negeri Selat, negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu. Mengapakah British bertindak demikian? Ini tiga soalan objektif. Yang keempat, rajah di atas menunjukkan perubahan pentadbiran British di tanah Melayu. Negeri Selat, negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tidak bersekutu disatukan. Apakah tujuan British melakukan perubahan di atas? Sebab apa? Ini soalan esei. A. Apakah Melayu Union? 4 markah. Pelajar perlu nyatakan. Apakah Melayu Union? B. Mengapakah British ingin menubuhkan Melayu Union? Sebab-sebab tadi. 8 markah. Soalan kebat. Wajarkah Melayu Union dibentuk? Berikan alasan anda. Jadi pelajar boleh jawab sama ada wajar atau tidak wajar. Kemudian pelajar boleh beri sebab. Okey, jadi sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Selamat belajar dan jawab latihan yang cikgu berikan. Sekian, terima kasih.